Tali pukat nelayan dipercayai hanyut sehingga termasuk ke laluan serta tersangkut pada kipas feri penumpang Langkawi Kuala Perlis yang terkandas ketika dalam perjalanan ke jeti Kuala Perlis malam Sabtu. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Zon Maritim Kuala Perlis, Komander Maritim Muhammad Syafiee Paing berkata, kemungkinan itu adalah disebabkan nelayan di sekitar Kuala Perlis jarang meletakkan tali atau jaring pukat mereka di laluan feri penumpang atau kapal di kawasan berkenaan. Katanya APMM menerima laporan sekitar jam 9.30 malam dan pihaknya kemudian mengerahkan dua bot peronda APMM ke lokasi di antara 3 dan 5 batu nautika di jeti Kuala Perlis. Sementara itu, penumpang yang ditemui melahirkan kesyukuran apabila feri dapat meneruskan perjalanan dan tiba ke destinasi setelah menunggu hampir 2 jam sejak terkandas. Ketua Polis Daerah Kangas, Superintenden Warikiu berkata, penyelarasan tugas bantuan kepada penumpang feri berkenaan kemudian digerakkan selepas menerima laporan berhubung kejadian itu. Dia macam crowded sikit lah dekat tengah-tengah laut. Kita orang takut tau sebab kita orang Avis ada safety jacket pun. Kita orang tak secure tau. Lagi satu, maritim tu lambat sampai tau. So, dia orang dah naik gunung sampai tu lambat sikit. Maksudnya bila lepas tak berhenti tu, berapa lama untuk tunggu maritim tu dalam? Lambat. Sebab yang saya tahu, port nelayan sahaja yang cepat datang. Tapi APMM tu lambat sampai. Jadi kita orang macam, kita orang dalam tu macam takut juga lah kan.